lagi ni tuan-tuan. Ha. Sampai satu tahap tuan-tuan, sahabat-sahabat kalau satu akidah kita di sana. Boleh lah, lain kitab sikit boleh lah. Boleh? Ha. Kira boleh lah, tak boleh pun. Ha. Sahabat-sahabat kita tuan-tuan di sana tuan-tuan. Ha? 2-3 hari lepas tuan-tuan, diisytiharkan oleh mahkamah tentera tuan-tuan. Mahkamah pun dah dikuasai oleh tentera dari Mesir tuan-tuan. Ha? Sedangkan tuan-tuan, kalau tuan-tuan tahu secara hawa tuan-tuan, selepas kenaikan presiden Mesir yang baru tuan-tuan, selepas kejatuhan Husni Mubarak dengan pembawakan sekularnya, lepas tu jatuh naik siapa? Naik Dr. Mursi tuan-tuan sebagai presiden tuan-tuan. Dr. Mursi dengan murah hati ketika tu melantik Asisi ni tuan-tuan sebagai panglima angkatan tentera tuan-tuan. Dia sendiri yang lantik tuan-tuan. Tiba-tiba Asisi ni rupa-rupanya tuan-tuan, dia jadi kacang lupakan kulit tuan-tuan. Bukan kacang lupakan kulit semata-mata tuan-tuan. Dalam bab ni tuan-tuan, lupa tuan-tuan kedudukan sebenar tuan-tuan di sisi Allah tuan-tuan. Kita ni duduk penumpang bumi Allah. Kita kena rasa syukur ini rahmat Allah. Ini syariat Allah. Kita lahir dalam keadaan Islam. Tiba-tiba Asisi berpaling tadah tuan-tuan. Dengan kuasa tentera yang ada tuan-tuan, dia guling kerajaan yang lantik dia sebagai panglima angkatan tentera tuan-tuan. Sebagai menteri tuan-tuan, dia guling kerajaan tuan-tuan dengan kuasa tentera yang ada tuan-tuan. Lalu tuan-tuan, kalau kita tengok pada hari ini sahabat-sahabat kita di sana berjuang dan terus berjuang tuan-tuan. Darah umat Islam di sana tuan-tuan berharga tuan-tuan, seperti mana darah kita juga tuan-tuan. Sebab tu Islam tuan-tuan datang nak bela darah tuan-tuan. Islam datang dengan 5 maqasid syar'iyah tuan-tuan. Antara hak nak bela, yang pertama nak bela agama, nak bela akidah umat Islam. Isu ni isu akidah. Yang kedua nak bela apa? Nak bela nyawa. Darah umat Islam sana tuan-tuan, seperti mana darah kita yang satu akidah. Walaupun berbeza dari segi sudut upah parah, walaupun berbeza dari segi sudut keturunan, tapi kita sama dari segi sudut akidah kita. Sama akidah Islamiah tuan-tuan. Mereka dianaya, maka kita kena rasa. Kalau kita tak rasa, kita berdepan satu dengan satu perkara yang telah dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi nyatakan macam mana? Nabi nyatakan man lam yahtamma bi amril muslimi falaysa minhum. Barang siapa yang tidak mengambil berat tentang urusan orang-orang Islam, saudara-saudara kita sama-sama Islam, maka Nabi kata falaysa minhum, mereka ini bukan daripada kalangan mereka yang Islam tadi. Sampai tahap tu. Sebab tu tuan-tuan, isu ni paling kurang pada kita tuan-tuan, doa. Tanda support kita, tanda sokongan kita pada sahabat-sahabat ikhwanul muslimin di Mesir tuan-tuan. Kita doa tuan-tuan. Kita doa. Sebab doa ni antara senjata yang tajam tuan-tuan. Allah Ta'ala nyatakan pada kita melalui Nabi SAW, ad-doa'u silahul mu'min. Doa itu senjata bagi orang-orang yang beriman. Maka hari ini dengan sebab kita berjauhan, paling kurang kita support sahabat-sahabat kita dengan kita berdoa. Kita buat sekadar yang termampu tuan-tuan. Mudah-mudahan kalau Allah Ta'ala tanya akan datang tuan-tuan, paling-paling kurang kita boleh bagi tahu pada Allah apa usaha kamu untuk sahabat-sahabat kamu yang diisytiharkan ke tali gantung. Berapa orang? 529 orang. 529 orang. Tapi tak jatuhkan lagi hukum ni tuan-tuan. Baru isytihar baru tuan-tuan. Mahkamah isytihar baru tuan-tuan. Tapi proses pengisytiharan tadi tuan-tuan tak betul dengan kedudukan sebenar undang-undang Mesir tuan-tuan. Undang-undang di Mesir ni setiap pengisytiharan di mahkamah tuan-tuan perlu kelulusan daripada majlis fatwa tuan-tuan. Perlu kelulusan daripada mufti kerajaan Mesir tuan-tuan. Pengisytiharan baru-baru ni tuan-tuan untuk untuk ketali gantung 529 orang tu tanpa pengetahuan pihak yang tertentu melibatkan institusi mufti di Mesir tuan-tuan. Maka dengan sebab tu tuan-tuan, perkara ni belum lagi putus tuan-tuan. Tapi walaupun belum putus, nampak kaya tuan-tuan apabila dah cakap macam tu, putusannya ke arah situ.
Sebab tu kita hari ni bertubi-tubi tanda. Sekadar mampu kita yang mampu berdoa, berdoa. Yang mampu turun buat demo tanda, turun tanda. Supaya apa? Supaya masyarakat dunia melihat betapa seluruh dunia menentang, mengecam apa yang berlaku di Mesir tanda. Paling kurang macam tu tanda. Paling kurang kita buat pada mampu kita tanda. Ha. Okey, habis tanda. Kita pula. Mana kita? Okey, tengok. Muka surat 25. Perenggak bawah. Qala al-musannifu rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Wa nafa'ana bi'ulubihi fi daraini amin. Dan ketahui olehmu bahawasanya mensedikitkan makan. Dan ketahui olehmu bahawasanya mensedikitkan makan ia tiga pangkat. Orang yang mensedikitkan makan ni ada tiga pangkat, tiga kedudukan sebenarnya. Ha. Sebab tu tak boleh makan banyak. Rupanya ada darjat kemuliaan tuan-tuan bagi orang yang makan sikit tuan-tuan. Ha. Ada tiga pangkat. Pangkat yang pertama pangkat as-siddiqin. Oh ni hebat tuan-tuan. Kalau kita boleh pangkat ni hebat kita tuan-tuan. Makan minum dia macam mana? Darjat as-siddiqin ni iaitu menyimpankan atas kadar yang memelihara badannya daripada binasa. Oh, darjat siddiqin ni dia makan kadar mana? Makan sekadar nak jaga tubuh badan daripada binasa. Daripada rosak binasa. Daripada melayang nyawa. Dia makan sekadar tu. Kita macam mana agak-agak? Dapatkah kita? Saya tak dapat. Cakap saja lah dapat ni tuan-tuan. Baca saja lah tuan-tuan. Tapi berazam untuk nak dapat kalau ni paling kurang walaupun kita kok baca saja ni kita ni tak apa tuan-tuan kita baca sekurang-kurang kita tahu orang dulu sampai tahap ni sebab tu mereka hebat di sisi Allah. Kalau kita nak jadi orang yang hebat kita kena ke arah apa yang disebutkan di sini kok iaitu qadar yang ditakuti dengan sebab kurang daripadanya akan binasa akal atau menyebabkan mati. Itu qadar. Nak jaga badan ni qadar mana? Qadar yang ditakuti dengan sebab kurang daripadanya akan binasa akal atau menyebabkan mati. Kalau dah makan tak cukup makan, makan minum tak cukup menjadikan akal kita tak boleh berfungsi cara elok. Tuan-tuan. Cakap mengapu je. Pasal apa? Pasal tak cukup makan. Ha, makan. Ha, nak jaga sampai tahap tu tuan-tuan. Selagi mana kita ni tuan-tuan? Ha? Tak sampai satu tahap kita ni hilangkah tuan-tuan? Maka itulah yang sepatutnya kita ini lebih-lebih tuan-tuan. Makan banyak hilangkan juga tuan-tuan. Jadi beku fikiran kita tuan-tuan. Ha, terpompong jadi kita tuan-tuan. Tak boleh nak berfikir tuan-tuan. Ha, sebab tu kita kena jaga kadar mana? Kadar nak jaga akal dan nak jaga tu badan daripada binasa, ha? Ataupun daripada menyebabkan mati kita tuan-tuan dengan sebab tak makan tuan-tuan. Nak angkat tangan tak boleh. Nak jalan pergi masjid tak boleh. Pasal apa? Ha, beramal ni dengan sunnah. Oh, tak betul aja tu tuan-tuan. Ha? Kena jaga tuan-tuan. Kalau sampai setahap nak angkat kaki pun tak boleh dengan sebab tak makan lah. Tu tak boleh. Tu tak betul tuan-tuan. Gaji RM20,000 sebulan. Ha, tiba-tiba ha, tak makan tuan-tuan. Tu tak betul cara macam tu tuan-tuan. Tu kupu nikmat dia panggil tuan-tuan. Makanlah. Tak ada masalah tuan-tuan. Ha? Makan kadar mana? Sekadar kalau boleh sekadar nak jaga tu badan tuan-tuan. Ha, tu kalau boleh. Tu darjat yang pertama. Kok ni ni ha, kemungkinan ada di kalangan kita ni dapat darjat ni tuan-tuan. Darjat apa ni? Darjat as-siddiqin, darjat para siddiqin tuan-tuan. Orang-orang yang benar tuan-tuan di sisi Allah. Ha, dia membenarkan apa yang disebut oleh Nabi, yang dilaksanakan oleh Nabi. Ha, dia membenarkan dengan cara bukan sekadar dia benarkan dengan lidah. Dia benarkan dengan perbuatan tuan-tuan. Dia ucap dengan lidah, masuk dalam hati, lalu dia terjemahkan dengan anggota. Hati baru betul-betul benar. Oh, kalau bercakap je hebat, tak benar tuan-tuan. Itu belum lagi. Dia nak buktikan kebenaran tadi tuan-tuan dengan anggota kita tuan-tuan. Itu sahabat dia buat tuan-tuan. Darjat yang kedua. Bahawa terpada ia dengan setengah cupok tiap-tiap hari. Ha, setengah cupok tiap hari tuan-tuan. Ha? Setengah cupok setiap hari tuan-tuan. Maknanya separuh. Ha, separuh cupok sehari tuan-tuan. Dalam 24 jam dia makan
ni bukan nasi saja campur semua sekali tuan-tuan. Campur semua sekali. Jangan kita ni hok nasi saja tiga kali sehari dah. Tak campur lagi bubur kacang, hamburger apa semua sekali tuan-tuan. Ha? Tak si ha? Tak campur lagi tuan-tuan pergi. Ha? Apa tu? Sate station. Sate station apa tu tak campur lagi tu. Ni semua sekali ni. Separuh cupok tuan-tuan, setengah cupok dalam masa 24 jam tuan-tuan. Ha ni, dapat kat kita ni. Dapat. Wallah alam tuan, tak berapa nak anggur mana tuan-tuan. Nampak tak apa nak dapat tu. Setengah cupok tak dapat kot, tak apa tuan-tuan lah. Dan iaitu memenuhi sepertiga perut. Ha, setengah perut. Ha, setengah cupok ni dia penuhkan sepertiga perut. Ha, dia penuhkan 1/3 perut tuan-tuan. Setengah cupok. Dan atas yang demikian itu memperbuat oleh Serina Umar radhiyallahu anhu. Hak makan setengah cupok sehari ni siapa dia? Serina Umar buat macam ni tuan-tuan. Ha, Serina Umar buat dan jamaah daripada sahabat tuan-tuan. Ramai di kalangan para sahabat mereka buat macam ni tuan-tuan. Makan minum mereka berapa banyak sehari? Ha, dalam 24 jam mereka makan setengah cupok sehari. Gandumlah di sana tuan-tuan. Ha, campur-campur semua sekali dalam lebih kurang setengah cupok. Kerana adalah makanan mereka segantang syair pada tiap-tiap 7 hari. Syair ni benda gandum lah. Gandum. Sana makan gandum tuan-tuan. Ha, dia makan roti. Ha, roti sana tuan-tuan. Kerana adalah makanan mereka itu segantang syair pada tiap-tiap 7 hari. Tiap-tiap 7 hari segantang. 7 hari segantang. Segantang apa? Apa cupok? 4 cupok. Lebih kurang setengah cupok lah sehari tuan-tuan. Lebih kurang. Lebih sikit tuan-tuan. Ha, tu sahabat-sahabat dulu macam tu. Tapi orang dia besar tuan-tuan. Ha? Orang dulu-dulu punya besar tuan-tuan. Bukan zaman kita hari ni. Makan hari makin kecil. Makin kecil, makin kecil kita hari ni. Tapi kecil-kecil pun makan. Makan kuat dah. Tu masalah kita hari ni. Makan kuat, orang kecil makan kuat tuan-tuan. Badan kurus kering tuan-tuan, tapi 3 pinggan senyum tuan-tuan. Tu dia. Lama hari ni tuan-tuan. Ha? Orang dulu tuan-tuan